Saya pun lihat video tersebut. Saya lihat tuduhan-tuduhan terhadap Malaysia ini amat tidak wajar, seolah-olah berniat tidak baik kepada negara kita, mengelirukan tanpa fakta yang jelas dan menuduh kita secara membuta tuli. Saya ingin perjelaskan. Antara perkara yang dibangkitkan adalah mengenai layanan kita terhadap parti yang ditangkap. Ianya bermula sebenarnya daripada tangkapan yang dibuat di Selangor Mansion. Semua parti bersama dengan rakyat tempatan dan juga warga asing yang mempunyai dokumen dikurung bersama di dalam Selangor Mansion kerana nak mengawal penularan COVID-19. Itu adalah di bawah PKPD, ya, di bawah Perintah Kawalan Pergerakan yang diperketatkan. Polisi kita untuk memastikan ianya tidak merebak ke tempat lain. Dan tuduhan mengatakan kita mengurung secara tidak adil parti tersebut adalah tidak benar. Kerana bukan setakat parti yang dikurung, malah PKPD di kawasan lain. Termasuk di pusat tahfiz, di madrasah tahfiz di Ulu Langat. Semuanya dikurung. Beberapa perkampungan di Ulu Langat dikurung juga. Jadi bukan untuk warga asing semata-mata kita membuat kurungan tersebut, tetapi warga tempatan pun, rakyat Malaysia pun kita membuat kawalan dengan kawat berduri dan sebagainya untuk memastikan bahawa tidak ada yang mereka yang keluar penduduk di dalamnya dan tidak ada individu daripada luar yang masuk ke dalam. Ini untuk memastikan mereka diselamatkan daripada penyebaran sesama mereka dan juga keluar. Dan setiap individu yang berada di dalam kurungan PKPD dibuat saringan, termasuk parti juga disaring. Kerajaan menanggung kos saringan terhadap mereka. Jadi tidak betul kalau kita katakan bahawa satu layanan yang tidak adil dibuat kepada mereka kerana mereka dikurung. Kerana ianya polisi ini, SOP ini kepada sesiapa saja, termasuk rakyat Malaysia. Menuduh tindakan kita bersifat perkauman ataupun rasis juga tidak benar. Ya, apa yang dilakukan adalah berdasarkan undang-undang. Pihak immigration menggunakan akta immigration untuk menangkap mereka, menahan mereka yang tidak mempunyai dokumen yang sah di dalam negara kita ataupun yang langsung tidak mempunyai dokumen. Kita boleh tanya Al Jazeera ni, berikan kita mana nama mana-mana negara di dalam dunia ini yang membenarkan warga asing yang tidak mempunyai dokumen perjalanan ataupun yang mempunyai dokumen yang tidak sah boleh bebas di negara mereka. Saya cabar Al Jazeera tunjukkan negara mana yang memberikan kebebasan mutlak kepada yang tidak warga asing yang tidak berdokumen. Tidak ada. Jawapannya setahu saya tidak ada. Tetapi mungkin Al Jazeera mempunyai senarai negara tersebut, silakan. Kerana setiap negara mempunyai akta immigration yang hampir sama, iaitu setiap warga asing yang masuk ke dalam negara kita mesti, negara mana-mana sekali mesti mempunyai dokumen perjalanan yang sah. Yang tamat visa pun, kalau tamat visa mereka terpaksa dikeluarkan, jika tidak keluar juga akan diambil tindakan di mana-mana negara di dalam dunia, termasuk negara di tempat Al Jazeera ada pun. Kita memberikan layanan kepada semua, sama saja, ya, kepada warga asing ini. Saya nak maklumkan, ya, untuk warga negara, warga asing ini apabila kita dapati ada dua kategori warga asing. Satu, warga asing yang mempunyai dokumen. Warga asing yang mempunyai dokumen ini, apabila kita dapati ada
tempat kerja mereka didapati positif COVID. Sebagai contoh, pekerja-pekerja binaan, pekerja-pekerja binaan ya, di construction site, kita dapati ada apa nama ni, COVID positif di kalangan pekerja-pekerja asing ini. Apa yang kita lakukan adalah kita membuat saringan kepada warga asing, pekerja-pekerja asing ini. Kita buat saringan, semua kita saring di wilayah Persekutuan dan Selangor. Kita buat saringan pekerja-pekerja asing ini untuk memastikan mereka selamat. Sehingga hari ini 68,829 warga asing yang mempunyai dokumen perjalanan telah pun disaring. Bayangkan, terdapat 2,579 di kalangan mereka didapati positif dan mereka telah pun dirawat di hospital. Itu yang mempunyai dokumen. Yang tidak mempunyai dokumen, yang ditahan di depo-depo tahanan, kita tidak biarkan mereka dijangkiti dan sakit dan meninggal di dalam pusat tahanan. Tidak. Kita bantu mereka. Kita saring mereka. Ada 4 depo tahanan yang mempunyai COVID positif di kalangan tahanan parti ini ataupun pendatang tanpa izin ini. Seramai 4,924 daripada mereka telah pun disaring. Dan 777 daripada mereka telah didapati positif. Dan yang positif, kita rawat mereka di tempat khas, iaitu di MAIPS, pusat expo di MAIPS di Bukit, di Serdang. Kita bawa mereka, kita rawat mereka sehingga sembuh dan dihantar pulang ke depo tahanan. Kita bawa mereka, kita tidak tinggalkan mereka, kita saring mereka di tempat khas pula tu yang kita rawat mereka sehingga sembuh dan dihantar pulang ke tempat mereka. Seperti saya kata, sembuh ke ataupun tidak, mereka masih lagi berstatus pendatang tanpa izin yang tidak mempunyai dokumen yang sah ataupun yang tidak langsung mempunyai dokumen. Walaupun mereka negatif, tidak bermakna selepas negatif kita bebaskan mereka untuk berkeliaran di negara kita, kerana mereka adalah, status mereka adalah tidak sah berada di negara kita. Status yang tidak sah akan dilayan seperti mereka yang tidak sah lah. Tidak bolehlah disamakan dengan orang lain yang bebas untuk keluar bekerja, hidup seperti biasa dan sebagainya. Sebab inilah yang kita lakukan. Dan pembohongan yang dilakukan juga oleh Al Jazeera ini mengatakan bahawa kanak-kanak digari untuk dibawa ke pusat tahanan. Ini juga satu pembohongan yang secara terbuka. Saya percaya pemberita ini tidak mempunyai etika langsung di dalam melaporkan apa yang seperti yang dilaporkan di dalam apa nama rencana itu. Kanak-kanak tidak digari. Saya nak tegaskan. Malah kanak-kanak ini diasingkan bersama ibu bapa mereka di tempat-tempat khas di pusat depo tahanan tersebut. Tidak dicampurkan bersama, bercampur dengan tahanan-tahanan yang lain. Mereka ditempatkan tempat yang khusus kerana mereka merupakan kanak-kanak dan tidak diasingkan dengan ibu bapa mereka. Ini fakta yang sebenar. Tetapi saya percaya Al Jazeera tidak ingin tahu tentang fakta yang sebenar, tetapi atas niat yang kurang baik terhadap Malaysia, maka perkara-perkara yang tidak betul telah pun dilaporkan. Menuduh kita rasis dan berbagai-bagai lagi yang kita, yang mereka sebutkan. Jadi saya amat berterima kasih kepada seluruh rakyat Malaysia, tanpa mengira agama, tanpa mengira kaum, semuanya memberikan sokongan terhadap tindakan yang dilakukan oleh kerajaan, dan saya kira mereka menentang segala laporan yang dibuat oleh Al Jazeera. Semalam saya lihat dari segi dislike apa yang dilakukan, beratus ribu daripada rakyat Malaysia telah dislike sehinggakan Al Jazeera telah pun delete ataupun stop komen
yang semua hampir 100% komen ini tidak bersetuju dengan laporan daripada Al Jazeera ini. Jadi saya amat berharap sebagai sebuah media antarabangsa yang sepatutnya mempunyai etika yang kewartawanan yang tinggi supaya mereka menghentikan tindakan yang mereka lakukan, dan saya minta kalau boleh mohon maaf kepada rakyat Malaysia ini.